kita tengok tentang perbahasan 10 akal bagaimana yang dikatakan uh, Al-Uqul Al-Asharah dalam falsafah Islam tu ya, yeah? dia ada konsep 10 akal tu dijadikan sebagai satu teori metafizik yang penting dalam sejarah falsafah Islam khasnya bagi siapa? bagi mereka yang berada dalam aliran falsafah masyaiyah yang menganggap semua itu adalah dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala yang diasaskan oleh Al-Farabi dan dikembangkan oleh Ibn Sina ya, menurut falsafah Islam asalnya daripada falsafah Yunani tapi dibawa ke dalam falsafah ilmu Islam tu oleh Al-Farabi dan dikembangkan oleh Ibn Sina teori tentang sepuluh akal ni datang daripada mana berasal daripada mana teori ni dia berasal daripada gabungan pemikiran idea falsafah Yunani daripada zaman Aristoteles sebelum sebelum zaman Islam lagi lah ini zaman falsafah-falsafah Yunani ramai falsafah-falsafah Yunani seperti Aristoteles sebelum Aristoteles Plato ya sebelum tu lagi Sokrates dan sebagainya mereka ni adalah ilmuan-ilmuan ahli falsafah yang mengembangkan ilmu pengetahuan berdasarkan panca indera khabar mutawatir berdasarkan akal mereka dah kembangkan ilmu pengetahuan tu mana yang kemudian diharmonikan dengan pemikiran Islam jadi teori tentang 10 akal ni dia berusaha untuk apa untuk menjelaskan bagaimana yang dikatakan al-wujud itu berasal daripada Tuhan wajibul wujud ini yani segala yang mawujud ni segala kewujudan yang diwujudkan oleh Allah Ta'ala ni semua berasal daripada kewujudan Allah Ta'ala sendiri ini yani bagaimana tingkatan-tingkatan kewujudan tu berlaku terbentuk ya, pada pelbagai tingkatan realiti tu tingkatan-tingkatan hakikat masing-masing tu dan bagaimana ilmu itu dapat diperolehi oleh manusia ha, ini yang dijelaskan menerusi teori 10 akal konsep 10 akal ini. jadi asal usul dan sumber konsep 10 akal ni mempunyai akar yang mendalam dalam falsafah Yunani ha, khasnya di dalam pemikiran Aristoteles lah sebagai orang kata guru yang pertama muallim al awal yang menyusun tentang konsep 10 akal ni ya. ini yani akal tu dia aktif dia bukannya bersifat pasif ini yani akal tu boleh digerakkan untuk memikirkan sesuatu untuk menghasilkan pengetahuan yang lain faham tak jadi Aristoteles dengan konsep nous poietikos, ini yani akal yang aktif dalam Bidang epistemologi. Kemudian Plotinus, ini yani Plato, Neo iaitu teori pancaran imanasi, imination. Ini yani, dia macam limpahan yang menjelaskan penciptaan itu sebagai suatu proses limpahan daripada limpahan Faiz Allah Taala yang maha satu, yang maha isu, al-wahid. Kemudian konsep 10 akal ni dikembangkan oleh Al-Farabi dan Ibn Sina yang menstrukturkan kembali konsep ini dalam sistem kosmologi Islam. Ini menurut uh, sesuai dengan uh, uh, pemahaman akidah Islam lah. Dengan menyesuaikannya dengan ajaran Islam tu ini yani dengan dengan hubungan uh, tentang Tuhan dan segala penciptaannya. Ini yani bagaimana hubungan yang terdapat di antara Tuhan dan makhluk tu jadi tertib-tertib martabat susunan tingkatan kewujudan dihuraikan dengan diselarikan dengan uh, uh, huraian 10 akal tu jadi menurut teori ni kewujudan berasal daripada Tuhan wajibul wujud ini menurut uh, konsep yang dikembangkan oleh Ibn Sina Berasal daripada Al-Farabi tu Yang diambil daripada uh, Aristoteles punya uh, Konsep Akal yang 10 yeah. Jadi Akal 10 ni telah ada dalam uh, Perbincangan, perbahasan Ahli falsafah Yunani dulu Sebelum zaman Islam lagi Jadi orang-orang yang ahli falsafah Orang-orang ahli ilmuwan yeah. Mereka berfikir dengan konsep 10 akal ni. Jadi pada sampai zaman Islam, ini perkembangan ilmu pengetahuan Islam, nak disusun ilmu-ilmu. Jadi Al-Farabi dia mengembangkan teori 10 akal tu selari dengan ajaran Islam. Mana? Dengan dengan mengatakan bahawa kewujudan berasal daripada Tuhan, wajibul wujud yang merupakan sumber segala sesuatu. Daripada Tuhan terpancarlah 10 akal Secara bertingkat-tingkat dalam satu sistem Tingkatan-tingkatan hierarki Akal yang pertama Yang dimaksudkan dengan akal yang pertama tu Al-aqlul awal Merupakan pancaran langsung daripada Tuhan Wajibul wujud Ini akal yang pertama Menerbitkan Akal-akal yang berikutnya Mana? Jadi akal yang pertama tu Dia adalah datang daripada mana Dia terbit daripada pancaran langsung Daripada wajib wujud Daripada Allah Ta'ala Allah dia bukan akal Allah tu Tuhan lah Tahu tak? Jadi Allah yang menciptakan Akal yang pertama tu Nabi SAW ada sabda dalam Al-Mafhum Sebuah hadis Awaluma khalaqallahu al-aqlu uh, Awal-awal makhluk yang diciptakan oleh Allah Ta'ala adalah akal dalam hadis yang lain ada Awal awwaluma khalaqallahu ruhi ruhku awwaluma khalaqallahu nuri cahayaku awwaluma khalaqallahu alqalamu alqalam jadi alqalam alaqal ruh nur ni merujuk kepada hakikat Muhammadiyah jadi hakikat Muhammadiyah itulah yang dimaksudkan sebagai alaqlul awal akal yang pertama yang diciptakan jadi akal awal ni dia mempunyai dua aspek kewujudan dia dia ada dua sudut dalam penciptaan yang pertama dia menyedari ada Tuhan dia tahu bala syahidna dia menyedari dia menyaksikan bahawa Allah tu adalah Rabb jadi kewujudannya bersifat wajib kerana ia berpunca dari Tuhan jadi wujud akal yang awal ni dia adalah wajib juga tapi bukanlah bermakna dia wajib yang hakiki faham tak dia wajib yang terbit daripada wajibnya wujud Allah Ta'ala ini makhluk yang wajib ada bukan Tuhan yang wajib ada Allah wajib ada lah kan? tapi yang dimaksudkan akal ni adalah makhluk yang wajib ada Kemudian akal yang pertama ni dia menyedari tentang wujud diri, diri dia Dia tahu diri dia tu ada satu kewujudan entiti yang selain daripada Allah Ta'ala ha, Itu yang maksudkan akal yang pertama tadi, akal awal Daripada kesedaran ni terhasillah akal kedua dan langit pertama Ini dalam menurut falsafah Yunani Kemudian ada akal kedua Daripada akal yang pertama tadi terbit akal kedua akal kedua ni pun ada dua aspek juga yang pertama dia menyedari tentang kewujudan Tuhan jadi daripada hasil, daripada uh, kewujudan diri dia tadi, dia tahu ada Tuhan yang menciptakan dia uh, dan dia menyedari tentang kewujudan diri dia yang diciptakan oleh Tuhan uh, tak? jadi itu pun terbit daripada akal yang pertama tadi dan daripada akal yang kedua ni terhasil Akal yang ketiga dan begitulah seterusnya Sampailah kepada Akal yang kesepuluh hmm. Itu yang dimaksudkan dengan Al-Uqul Al-Asharah Al-Uqul Al-Asharah ha, al al maksudnya Sepuluh akal Menurut perbahasan uh, Ahli falsafah dan ahli kalam yang dibawa oleh asalnya daripada Aristoteles dan dikembangkan oleh Al-Farabi Aristoteles sebagai Al-Muallimul Awal guru yang pertama dalam bidang ilmu falsafah ni kemudian Al-Farabi sebagai guru yang kedua Al-Muallimul Sani yang mengembangkan falsafah sepuluh akal ini. dan seterusnya dikembangkan lagi oleh Ibnu Sina dan seterusnya dibahaskan oleh para-para uh, filosof dan per ilmu kalam dan para-para sufi ya yeah? dan diselarikan dan di apa uh, dengan uh, martabat martabat wujud itu martabat-martabat uh, wajib dan martabat imkan yang diringkaskan sebagai martabat tujuh. Wallahu a'lam wa ilmuhu atam wa sallallahu alai sayidina wa alaihi wasallim wa Alhamdulillah